sebagai penyelesaian bagi pengurusan menukar sisa makanan kepada Kompos dan Baja. Sebuah syarikat yang pakar dalam bidang tersebut mengambil tanggungjawab itu ke arah menyokong pertumbuhan mampan industri pertanian di negara ini. Usaha tersebut juga boleh menyumbang dalam kepelbagaian ekonomi dan pembangunan industri kitar semula dan cabaran iklim yang semakin meningkat. Biofield Solutions, sebuah syarikat kitar semula sisa organik, memberi tumpuan kepada menukar penyingkiran sisa makanan dan menukarnya kepada baja berkualiti tinggi. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Biofield Solutions, syarikat ini bermula 2.5 tahun lalu selepas menyedari isu yang dihadapi negara ini apabila 30% dan sisa makanan memenuhi tapak pelupusan sampah di Sungai Paku dan dalam beberapa tahun ini akan mencapai kapasiti maksimumnya. In terms of sustainability, is not a sustainable option, which is why the company is going towards converting all these food waste into fertilizer, and they become a valuable product that can help our farmers improve their farm productivity. We actually help to make it more and more sustainable for future generations, not just this current generation. And we hope biofuel can be a vehicle that other people can support and bring over food waste and to convert it into fertilizer. Pesta pengguna antara pesta atau expo yang paling dinanti-nantikan di negara ini kerana menjadi medan untuk orang ramai mendapatkan pelbagai produk tempatan dan luar negara dengan harga yang menarik. Kali ke-28 diadakan, pesta pengguna selama 5 hari itu akan bermula pada 24 hingga 28 Januari ini di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Pelbagai produk akan dipamerkan termasuk perkhidmatan serta aktiviti menarik. Majlis penandatanganan bagi penganjurannya diadakan antara syarikat di Sunlit Sendirian Berhad dengan pihak-pihak yang terlibat. Satu lagi aktiviti yang bakal menarik perhatian orang ramai iaitu aktiviti January Pop-up akan diadakan bermula 25 Januari. Dianjurkan selama 3 hari dari pukul 10 pagi hingga 10 malam di Pusat Membeli Belah Mid Valley Salam Bigar, aktiviti memberi peluang kepada para peniaga tempatan untuk mempamerkan dan menjual barang mereka. Para-para vendor yang menjual produk durang berlingkungan seperti produk-produk macam handicraft, makanan minuman, rim tayar sport pun ada dan macam-macam lagi lah. InsyaAllah akan diadakan pada 25 hari bulan hingga 28 hari bulan Januari yang bernama Night Market. Tetapi konsep pop-up di sana adalah a bit different lah, a bit berbeza kerana Night Market kami mendahulukan para-para vendor yang menjual segala makanan-makanan, minuman-minuman lah. Bermula dari pengalaman menggayakan rambut kawan telah membuka langkah bagi Thaddeus Mui Ji Ziong untuk menjadi seorang tukang gunting rambut dan berjaya membuka sebuah kedai gunting yang terletak di Batu Besurat. Kedai gunting Ted menawarkan pelbagai jenis perkhidmatan, antaranya gunting dan cuci rambut bagi dewasa, gunting dan cuci rambut bagi kanak-kanak dan sebagainya. Harga yang ditawarkan bermula dari RM18 sehingga RM25. Kedai gunting ini juga menawarkan perkhidmatan gunting pakej perkahwinan dengan harga yang munasabah tertakluk kepada tempat. This wedding packages ini, it started last year saja. So bermulanya one of my customers, diorang macam mau aku gunting diorang punya rambut masa wedding itu. So, I said, okay, boleh kita cubalah. So, dari sana aku membuat video dan mengunting rambut masa mengunting the groom tu, post TikTok dan until now, request untuk wedding memang banyaklah. Bagi memantapkan lagi kemahiran menggunting, beliau juga mengikuti mana-mana kelas di dalam negeri mahupun luar negara.
Kemahiran-kemahiran tersebut termasuk mengajar cara menggunting rambut mengikut kesesuaian muka, gaya-gaya rambut moden beserta produk rambut yang digunakan. Untuk kesenangan klien dan juga kami, kami cadangkan klien untuk membook haircuts itu dari app aplikasi yang disediakan daripada link kami itulah. So that link is based on Setmore. So you can check the timing, you can check your availability, and you can book on the spot lah.